Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang sebesar-besar syukur. Syukur kita kepada Allah taala atas limpahan rahmat kurniaan Allah taala. Biasa yang kita pernah lupa syukur kita pada Allah Ta'ala kerana Allah Ta'ala sudi memberi sesuatu yang kita terlupa. Allah Ta'ala masih lagi sudi memberikan sesuatu yang kita tak pernah minta. Allah Ta'ala masih lagi sudi memberikan sesuatu yang kita tak pernah nak ambil tahu dan kita terlupa nak memintanya. Tapi Allah Ta'ala tak pernah lupa. Allah Ta'ala tetap nak memberi pada kita sebagai hamba dia. Ada satu benda yang Allah Ta'ala bagi yang kita terlupa, yang kita tak pernah minta, yang kita tak mau ambil tahu dan yang kita tak tahu pun. Salah satu dia yang patut atas kita syukur, atas kita wajib atas kita syukur kerana Allah Ta'ala masih lagi sudi memberi kasih dia. Allah Ta'ala sudi memberi sayang dia kepada kita sebagai hamba dia. Satu benda Ar-Rahim itu, sifat Ar-Rahim yang berada pada kalimah yang utama Bismillahirrahmanirrahim, iaitu kalimah Ar-Rahim yang kita lupa, yang kita tak pernah meminta, ya kan? Tapi Allah Ta'ala tak pernah lupa dan Allah Ta'ala tak pernah menghalang dia untuk memberi Ar-Rahim itu kepada kita. Kalau tuan-tuan dan puan rahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka sebab kenapa diwajibkan atas kita syukur kepada Allah Ta'ala? Kerana ada benda yang kita tak minta, ada benda yang kita terlupa minta, ada benda yang kita rasa kita tak perlu nak ambil tahu, tapi Allah Ta'ala tetap memberinya kepada kita. Maka satu benda yang kita atas kita wajib atas kita syukur pada Allah Ta'ala bila mana Allah Ta'ala sudi memberi benda yang kita tak minta, sudi memberi benda yang kita tak patut lupa tapi kita lupa, tapi Allah Ta'ala sudi lagi memberi. Sebab Allah Ta'ala sebut inna rahmati sabaqat ghadabi, sesungguhnya kasih sayang aku, sesungguhnya rahmat aku, kecintaan aku, kasih sayang aku melebihi sabaqat ghadabi, melebihi kemurkaan aku, kemarahan aku. Tuan-tuan, kalau Allah Ta'ala nak marah, Allah Ta'ala boleh marah dan berhak pada Allah Ta'ala untuk marah. Tapi tak, Allah Ta'ala sebut aku, sifat aku melebihi kasih sayang aku, melebihi sifat marah aku. Al-ghadab, sifat kemarahan aku duduk belakang daripada sifat kasih sayang. Bermakna Allah Ta'ala utamakan sifat sayang dia dulu daripada marah. Itu Allah Ta'ala. Kalau kita makhluk, kita akan, kalau sayang dengan marah ni, kalau mai rasa nak marah, lupa dah, sayang pun tak ada, cinta pun tak ada, belas kasihan ke tak ada apa dah, bincang pun tak ada dah. Kalau mai rasa nak marah, ada tu dia on the spot marah tu. Sebab apa? Ada rasa dah.
Dan geram dia taram dia, ada rasa marah. Tuan-tuan, kalaulah Allah Ta'ala bersifat dengan sifat manusia, bila rasa nak marah-marah, apa jadi kita? Tuan-tuan, bila yang kita tak buat yang Allah Ta'ala marah kita, lupa dia, tinggal benda yang patut kita buat benda yang tak patut kita buat. Tapi dah Allah Ta'ala sebut, inna rahmati sabaqat ghadabi, sesungguhnya kemarahan aku, kasih sayang aku ini menjangkaui, melampaui atau mendahului kemarahanku. Maka satu benda yang patut atas kita syukur, kerana Allah Ta'ala sentiasa utamakan kasih sayang dia kepada kita. Tuan-tuan memahami rahmati oleh Allah Ta'ala sekalian. Maka bila Allah Ta'ala sudi memberi kasih dia, bila Allah Ta'ala sudi menyayangi kita, di saat kita lupa, maka apa patut kita buat? Tanda Allah Ta'ala sayang kita, tanda Allah Ta'ala masih lagi memandang kita dalam keadaan Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah Ta'ala sudi lagi pandang kita bila mana Allah Ta'ala hidupkan kita, dan Allah Ta'ala hidupkan kita dalam keadaan yang diberkati, umur yang diberkati, dalam keadaan ibadat pada Allah Ta'ala. Maksudnya Allah Ta'ala hidupkan kita dalam tak mensia-siakan umur yang kita ada. Maka aturlah umur kita kepada ibadat pada Allah Ta'ala. Apa cara, cari jalan, cari sebab pasal apa Allah Ta'ala hidupkan kita balik, apa yang aku nak balas balik pada Allah Ta'ala. Dan saya ulang balik, tak ada siapa di atas muka bumi ini, berpangkat ataupun tidak, berjawatan ataupun tidak, tak ada siapa pun atas bumi yang bergelar makhluk, yang bergelar hamba, yang bergelar insan. Tak ada siapa pun yang boleh memaksa, tak ada siapa boleh paksa Allah Ta'ala untuk hidupkan dia lagi dari hari ke hari. Tak ada siapa. Menteri ke, sultan ke, siapa-siapa saja, kan dia bos ke, dia ada banyak duit ke, dia billionaire ke, tak ada siapa boleh paksa Allah Ta'ala, ya Allah, apa jadi pun esok aku nak hidup juga, tak mau mati, esok aku nak hidup. Tak ada siapa boleh paksa Allah Ta'ala. Tuan-tuan rahmati oleh Allah Ta'ala sekalian. Maka bila kita tak boleh memaksa dan kita tak boleh menyuruh, tapi Allah Ta'ala bagi kita hidup, bukan setakat hidup saja Allah Ta'ala bagi, Allah Ta'ala bagi rezeki kan bagi pada kita untuk kita ibadat kepada dia. Dan orang yang boleh ibadat, rezeki yang Allah Ta'ala beri pada dia. Dan satu benda lagi, satu benda yang kita lupa untuk syukur pada Allah Ta'ala, iaitulah rezeki yang Allah Ta'ala bagi berupa bentuk melangkah, rupa bentuk langkah ini. Apa dia langkah? Iaitulah melangkah kaki ke tempat yang baik, melangkah kaki ke rumah Allah Ta'ala, melangkah kaki ke rumah majlis-majlis Allah Ta'ala, melangkah kaki ke tempat ibadat pada Allah Ta'ala, melangkah kaki ke tempat yang baik-baik. Tuan-tuan, satu benda yang kita nak syukur kerana langkah yang Allah Ta'ala beri, langkah yang Allah Ta'ala aturkan, rezekikan kepada kita untuk hadir ke tempat yang baik-baik. Sulang balik, tanda Allah Ta'ala sedang memerhati kita, tanda Allah Ta'ala sedang melihat kita dengan penuh kasih sayang. Allah Ta'ala hidupkan kita dengan kasih sayang. Dengan apa? Allah Ta'ala aturkan kehidupan kita dengan penuh kebaikan. Permulaan hidup dimulakan dengan kebaikan. Maknanya kita bangun pagi baca doa, kita bangun pagi boleh main solat subuh berjemaah, bangun pagi boleh duduk lepas solat jemaah, boleh duduk dalam majlis ilmu. Ni Allah Ta'ala atur. Dan tuan-tuan, Allah Ta'ala boleh buat pagi ni awal-awal pagi kita duduk kat market dah. Dan awal pagi kita pula Allah Ta'ala boleh buat kita duduk di tempat lain selain daripada syahrul biqa'al masjidu. Kita Allah Ta'ala boleh buat kita duduk di mana-mana selain daripada masjid, selain daripada tempat sebaik-baik tempat. Tapi dah Allah Ta'ala masih lagi sudi memberikan rezeki dia, iaitu rezeki melangkah kaki untuk hadir ke rumah dia. Kalau sudah balik, ada orang yang nak mai tak boleh mai, dan ada orang yang tak mau mai tapi Allah Ta'ala hadirkan juga rezeki pada Allah Ta'ala. Kalau tuan, satu kerja buat kita, Allah Ta'ala sebut dalam satu hadis kursi, Inna Allah yuhibbu, kata Nabi SAW, Inna Allah yuhibbu an yanzura atharu ni'matihi ala abdihi. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu yuhibbu, mencintai, menyayangi, menyukai yang sangat-sangat
Innallaha yuhibbu an yanzura. Sesungguhnya Allah Ta'ala amat cinta, amat kasih untuk Allah Ta'ala melihat, an yanzura atharu ni'matihi ala 'abdihi. Allah Ta'ala nak tengok kesan. Atharu bermakna kesan. Apa kesan yang berlaku atas umat aku, ala ni'matihi, iaitu daripada nikmat-nikmat aku. Daripada aku bagi nikmat kepada mereka, kata Allah Ta'ala, aku memberi nikmat kepada mereka setiap hari, setiap masa, setiap saat, setiap detik. Daripada dapat nikmat daripada aku. Apa kesan daripada nikmat? Di sebalik nikmat itu, apa yang mereka dapat? Apa kesan dia? Kekesan yang baiklah daripada Allah Ta'ala atas kita, kepada Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala cinta. Allah Ta'ala sebut, innallaha yuhibbu, sesungguhnya Allah Ta'ala menyintai siapa-siapa yang ada kesan di sebalik nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Kalau Tuhan saya bilang balik, padahal kita tak terlepas nikmat Allah Ta'ala. Dan Tuhan, saya tak tahu bila yang kita nak sebut, aku boleh berhenti sebut Alhamdulillah. Tak tahu bila yang kita boleh sebut, aku tak payah syukur lagi. Habis dah syukur. Tadi aku dah syukur dah. Tak payah syukur dah sebab aku dah syukur dah. Tak tahu bila yang kita boleh renggangkan masa, hentikan masa untuk bersyukur. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala tak pernah berhenti akan nikmat kepada kita. Allah Ta'ala tak pernah berhenti memberi nikmat kepada kita. Kita sentiasa hidup dalam nikmat Allah Ta'ala. Setiap detik, setiap saat, nikmat sedang berjalan pada kita. Itu nikmat pernafasan. Bila bernafas berhenti? Bila mati ya. Kalau lagi mana hidup, pernafasan duk jalan. Maka bila saat yang kita tak bernafas, bila detik, bila jam yang kita berhenti bernafas, tak ada. Maka kita 24 jam bila mana kita hidup dari hari, sehari, nikmat duk berjalan. Maka bila yang kita boleh sebut, aku tak payah syukur dah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, lagi nikmat yang berjalan kepada kita sentiasa. Nikmat melihat, nikmat mendengar, nikmat bercakap, nikmat berjalan, nikmat anggota badan yang berfungsi. Ini semua rezeki daripada Allah Ta'ala. Kalau tuan saya ulang balik, maka bila saat, bila waktu yang kita boleh sebut pada Allah Ta'ala, boleh sebut pada orang lain, aku tak payah syukur, aku tak payah sebut Alhamdulillah dah. Tadi dah sebut dah. Dah. Kalau ikut sebenar-benarnya, kita tak boleh berhenti daripada syukur pada Allah Ta'ala. Bila mana Allah Ta'ala tak berhentikan nikmat, macam mana kita boleh berhentikan syukur? Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka syukurlah pada Allah Ta'ala akan nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Dan tuan saya ulang balik, Allah Ta'ala menyintai orang yang ada kesan dia dengan nikmat Allah Ta'ala. Baik, soalan dia, apa kesan daripada nikmat itu atas kita? Apa yang Allah Ta'ala nak tengok atas kita? Bila mana Allah Ta'ala memberi nikmat, apa benda yang Allah Ta'ala nak tengok di sebalik nikmat itu? Apa yang Allah Ta'ala nak? Maka ulama jawab apa? Kesan daripada nikmat Allah Ta'ala nak balik. Allah Ta'ala nak kita balas balik dengan apa? Alhamdulillah. Syukur pada Allah Ta'ala dengan nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Kesan dia apa? Aku ingat Allah Ta'ala itu. Aku bagi hampa nikmat untuk hampa ingat aku balik. Maka kesan dia dengan nikmat yang Allah Ta'ala bagi, kesan daripada nikmat itu, bila mana kita boleh ucapkan Alhamdulillah, syukur ya Allah dengan nikmat yang kau beri. Maka tanda nikmat itu berkesan bila mana nikmat itu bawa kita balik ingat Allah Ta'ala. Dan bukan nikmat itu membawa kita jauh daripada Allah Ta'ala. Ada orang yang diberi nikmat itu menjauhkan daripada Allah Ta'ala. Nikmat kaya, nikmat kesihatan, nikmat apa saja nikmat yang Allah Ta'ala bagi, tapi nikmat itu membawa dia jauh dan jauh. Sebab apa tuan? Sebab apa nikmat itu bawa dia jauh daripada Allah Ta'ala? Sedangkan motif Allah Ta'ala bagi nikmat itu untuk ingatkan balik hamba kepada dia, yang mana hamba tak ada daya upaya untuk dapatkan nikmat itu. Satu nikmat yang kita tak payah usaha, yang kita tak payah bekerja, kita tak payah buat apa-apa, Allah Ta'ala bagi nikmat pernafasan. Kalau Allah Ta'ala suruh kita bekerja dulu, Allah Ta'ala suruh kita buat sesuatu, suruh kerja dulu, baru aku bagi hampa nafas, jenuh tuan. Kalau Allah Ta'ala suruh kita bekerja dulu, hampa kerja 24 jam, baru aku bagi hampa nafas, lalu duduk saja. Tuan, satu benda yang kita patut syukur pada Allah Ta'ala.
Kalau saya ulang balik, maka di sebalik nikmat itu, kesan di sebalik nikmat itu, hakikat dia Allah Ta'ala nak kita ingat dia balik. Bila kita ingat dia, bila mana kita ada zikrullah, maka kita akan syukur pada Allah Ta'ala bila kita ingat dia. Soalan dia, bila sebab kenapa nikmat itu membawa kita jauh daripada Allah Ta'ala, di saat hakikat sebenarnya nikmat itu membawa dekat kita dengan Allah Ta'ala. Kenal siapa pemberi nikmat, ambil tahu siapa pemberi nikmat, tapi dah nikmat itu bawa kita lagi jauh, lagi jauh, lagi jauh. Ada yang diberi nikmat, yang kita tengok pada dia nikmat Allah Ta'ala saja pada dia, tapi dia makin jauh daripada Allah Ta'ala. Sebab apa? Sebab lupa dia siapa pemberi nikmat, sebab tak tahu dia, tak mau ambil tahu dia siapa yang bagi dia nikmat. Yang dia merasakan diri dia, aku yang cari nikmat ini, aku yang dapat nikmat ini, aku yang buat usaha untuk dapatkan nikmat ini. Maka dia lupa pada Allah Ta'ala. Maka dengan nikmat itu menjauhkan dia daripada Allah Ta'ala balik. Tuan-tuan, bila nikmat itu menjauhkan kita daripada Allah Ta'ala, apa yang Allah Ta'ala buat untuk kita patah balik dekat dia? Bila Allah Ta'ala bagi nikmat kita makin jauh, apa yang Allah Ta'ala akan buat bagi kita kalih balik kat dia? Di mana yang kiasan yang disebut oleh Tuan Guru, bila mana ada seorang bekerja dengan bos dia, contoh nak kiasan balik dengan nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Seorang yang bekerja, contoh di kilang, di tapak perumahan ke, di tapak pembangunan ke, kan, dia kerja, dan dia ni seorang bos yang tengok anak-anak buah dia buat kerja, sambil cekak pinggang tengok anak dia buat kerja, duk tengok anak dia buat kerja. Ada bos kepada bos ni mai, sampai duk tengok dia, panggil tak menyut. Bos ni panggil pada orang yang in charge tempat tu, panggil tak menyut anak buah dia, panggil tak menyut. Baik ambil cari seluk tangan dalam poket, ada duit shilling 7 bang kat dia. Nak bagi dia kalih, dah panggil tak menyut, panggil tak kalih, bagi benda yang menyentuh dia, mungkin dia kalih. Seluk-seluk poket ada duit shilling, baling pergi kat dia, kena kepala dia. Dia tengok duit, duit main mana, ambil bola poket, tak kalih juga. Tu bos dia baling duit tu, dia tak kalih. Duit shilling, duit sekupang, contoh duit sekupang, bos dia kata dia ni tak kalih juga. Seluk lagi ada 2 kupang besar sikit pada sekupang, kena ni kalih kot, baling-baling tak kalih juga. Dia tengok duit lagi, main mana duit ambil bola poket, ambil besar sikit 5 kupang, dengan harapan boleh kalih aku baling 7 kena kepala. Dia tengok kuih banyak duit, ambil bola poket, tak kalih juga. Panggil tak kalih, baling tak kalih, lah-lah ambil apa? Dah baling duit tak kalih kan, lah-lah ambil batu, ponggai batu tang kepala orang, kena batu, baru dia sedar dia kalih. Pasal buat kalih, sebab benda tu tak ada manfaat kat dia. Batu nak ambil simpan poket apa, kena berdarah pula kepala. Bila berdarah kepala, bila ada rasa sakit, baru dia kalih. Kau dah sulang balik sebab ikhlasan dia. Bila Allah Ta'ala bagi nikmat, kan, Allah Ta'ala contoh macam saya sebut tadi, bos dia tuju duit kat dia sebagai nikmat dia, dapat simpan, tak kalih. Tiba-tiba bos dia baling batu, baru kalih, baru ada akal dia nak kalih. Bila Allah Ta'ala bagi nikmat, tak kalih juga pada Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala bagi nikmat, tak nampak juga Allah Ta'ala, maka tunggu ujian bala daripada Allah Ta'ala. Tuan-tuan, ulang balik, maka fahamlah kenapa Allah Ta'ala bagi ujian, kenapa Allah Ta'ala bagi bala, kenapa Allah Ta'ala uji kita sikit. Sebab Allah Ta'ala nak kita patah balik kat dia. Sebab Allah Ta'ala nak hang patah balik kat aku, cukup-cukuplah nikmat itu jauhkan hang. Tuan, Allah Ta'ala tarik nikmat ada sebab, Allah Ta'ala bagi ujian ada sebab. Ulama sebut apa? Iradatullah hiya iradatul hub, kehendak Allah Ta'ala atas kita berupa kehendak kasih sayang daripada kita. Allah Ta'ala bagi nikmat sebab Allah Ta'ala sayang. Allah Ta'ala bagi ujian sebab Allah Ta'ala sayang. Allah Ta'ala hidupkan kita kerana Allah Ta'ala sayang. Allah Ta'ala matikan kita kerana Allah Ta'ala sayang. Kerana Allah Ta'ala buat itu semua ini kerana Allah Ta'ala sayang, kerana dia tahu apa yang berlaku kepada kita. Jika dia tak halang, jika dia tak memberi, jika dia tak ambil, jika dia tak bagi,
sebab dia maha mengetahui. Maka balik pada tauhid balik. Bila mana kita percaya dan yakin bahawa Allah Ta'ala itu maha mengetahui, maka serah balik pada Allah Ta'ala. Serah balik urusan itu pada Allah Ta'ala. Pasal Allah Ta'ala tarik balik, dia tahu kenapa. Kenapa Allah Ta'ala bagi, dia tahu kenapa. Kenapa Allah Ta'ala ambil balik, dia tahu kenapa. Maka bila kita yakin pada Allah Ta'ala mengetahui akan kehidupan kita, akan keperluan kita, maka serahlah balik pada Allah Ta'ala. Keserahlah balik itu. Maka siapa-siapa yang jauhkan diri daripada Allah Ta'ala dengan sebab nikmat yang Allah Ta'ala bagi, dia jauh, maka tunggulah ujian. Maka ujian tu bukan sebab apa untuk sulam balik. Ujian yang Allah Ta'ala bagi bukan sebab marah, bukan sebab tak suka dekat kamu, bukan sebab marah dah. Sebab Allah Ta'ala nak patahlah balik kat aku. Tu je. Dan sebab dia sulam balik, Allah Ta'ala sebut apa? Inna rahmati sabaqat ghadabi. Apa yang dia buat sebab dia sayang, bukan dia marah. Sesungguhnya kasih sayang aku melebihi kemarahan aku atas kamu. Maka aku buat sesuatu ujian bala semua sebab aku sayang. Aku nak kamu ingat patah balik dekat aku. Tuan-tuan dan terhati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka syukurlah pada Allah Ta'ala dengan nikmat yang Allah Ta'ala bagi pada kita, kerana Allah Ta'ala masih lagi sudi sayangkan kita di saat kita lupa kasih sayang itu, di saat kita tak balas pun kasih sayang itu. Tapi Allah Ta'ala tak pernah putus memberi kita kasih dan sayang dia. Tuan-tuan, apa perasaan bila kita sebut dekat orang I love you, orang tak balas balik? Bila kita sebut aku cinta kamu, dia buat tak tahu. Apa perasaan kita? Aku sayang kamu, dia buat tak tahu. Apa perasaan? Maka tuan-tuan jawablah dengan hati sendiri. Bila Allah Ta'ala sebut pada kita I love you, bila Allah Ta'ala sebut aku sayang kamu wahai hamba-Ku, apa perasaan kalau kita tak balas balik? Tuan-tuan, maka atas kita balaslah balik kalimah yang Allah Ta'ala sebut I love you itu, aku sayang kamu itu. Maka balaslah balik dengan apa? Ibadat dengan Allah Ta'ala. Serahkan balik kecintaan kepada Allah Ta'ala. Bukan setakat ibadat yang membawa cinta pada Allah Ta'ala. Kalau ibadat saya tuan-tuan, siapa yang ibadat semata-mata sebab Allah Ta'ala suruh, sebab suruhan, sebab kewajiban, maka dia akan rasa terpaksa buat. Orang yang ibadat sebab rasa suruhan, sebab rasa keterpaksaan kena buat, aku dipaksa buat, kalau tak buat ni dosa, maka terpaksalah buat. Mau tak mau atas sifat wajib, kan? Mau apa tak dapat tiada, disebut bahasa kita sebut wajib, tak dapat tidak, mau ke tak mau ke, secara suka rela ke, secara paksa ke, aku terpaksa buat. Nanti aku berdosa kalau aku tak buat. Kalaulah kamu buat itu sebab kamu rasa terpaksa, ataupun sebab suruhan, ataupun sebab kewajipan, maka kamu akan letih dengan ibadat itu. Kamu akan cembul dengan ibadat itu. Kamu akan penat dengan ibadat itu, sehingga kamu tak mau lagi yang ibadat. Sebab apa? Rasa terpaksa. Orang tuan, benda yang kita rasa senang, benda yang mudah, tapi sebab rasa terpaksa jadi susah. Benda tu senang, tapi sebab rasa terpaksa, kalau ikut hati tak mau buat dah, tapi terpaksa buat, maka benda tu jadi susah, berat dia nak buat walaupun ringan. Tapi benda yang berat, tapi sebab rasa itu ibadat itu, sebab kecintaan dia buat, sebab dia suka, memang dia seronok nak buat benda tu, maka benda yang susah akan jadi senang dan tak rasa kepayahan bila dia suka, bila dia seronok buat benda tu. Sebab apa tuan-tuan? Benda yang kita seronok buat, benda yang kita suka buat, bila mana kita buat untuk kekasih kita, itu orang yang kita sayang. Orang yang kita sayang ni suruhlah buat apa pun, tak apa, mai aku buat lah. Han tak suruh pun aku nak buat lah. Tuan-tuan, tu orang yang sayang suruh. Maka tuan-tuan, bila kita ada berkasih sayang, bila kita ada perasaan kasih sayang dengan Allah, bila Allah Ta'ala suruh ibadat, Allah Ta'ala suruh salat, puasa, zakat, haji, umrah, berlaku baik dengan manusia, kita takkan rasa itu suruhan, kita takkan rasa itu paksaan, malah kita rasa itu benda yang anugerah yang Allah Ta'ala bagi. Kalau Allah Ta'ala tak suruh aku, tak seronok. Tunggu Allah Ta'ala suruh, rasa seronok sangat-sangat dah nak buat. Sebab apa? Orang yang kita sayang suruh kita buat sesuatu, bermakna kita ada guna untuk dia. Maka orang yang buat sebab kasih sayang, maka dia akan berseronok dengan ibadat dia. Tapi orang yang buat sebab paksaan,
maka dia akan letih dan dia tak sonok dengan ibadat dia. Lama kelamaan dia akan berhenti daripada ibadat kepada Allah Ta'ala. Kalau tuan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala balik, maka sebelum balik, jom kita ibadat. Bukan ibadat yang kosong, bukan ibadat dengan paksa, tapi ibadat kita kerana Allah Ta'ala kasih, kerana sayang kita, kerana atas dasar niat kita nak balas balik cinta yang Allah Ta'ala bagi. Kalau tuan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, syukurlah pada Allah Ta'ala kerana Allah Ta'ala aturkan bagi kita kehidupan permulaan yang penuh dengan keberkatan hari ini. Allah Ta'ala hidupkan kita lagi. Satu benda yang kita wajib syukur dengan kehidupan. Baik tadi sebelum saya keluar main masjid kat rumah, jiran depan rumah main. Betul tadi pagi tadi Ustaz kata ada main. Bagi tahu apa? Laki dia, suami dia di hospital baru meninggal dunia. Pukul 2 pagi tadi. Tuan, atas asbab sakit. Sebab sakit lah. Sebab. Tapi tuan, bagi kita, bagi makhluk, bagi manusia, sakit itu sebab. Tua itu sebab. Kan? Accident itu sebab, kemalangan itu sebab. Sebab hanya bagi makhluk, tapi Allah Ta'ala, bagi Allah Ta'ala bukan sebab. Itu memang yang Allah Ta'ala aturkan. Sakit ke, sihat ke, kan, tua ke, muda ke, maka semua itu aturan Allah Ta'ala yang berlaku atas diri kita. Ada yang sihat-sihat tiba-tiba mati, ada yang sakit lama dah, tiba-tiba jiran yang sihat itu yang mati dulu. Dia tak mati lagi. Doktor kata hang tinggal lagi 2 minggu, tengok jiran dia mati 2 minggu dulu, dia tak mati lagi. Semua di bawah aturan, semua di bawah takdir Allah Ta'ala. Tuan, ada di kala orang yang tak mau mati lagi. Tuan, bukan ada di kala orang tak mau mati, siapa pun tak mau mati lagi. Kan? Kalau saya boleh tanya hari ni, bagi ni, siapa yang lepas kuliah ni dia nak mati lah? Tak ada siapa orang tu. Kan? Siapa lepas kuliah ni satgi dia nak mati dah, tak apa. Aku redha, aku mati dah, tak apa. Tuan-tuan mau mati dah satgi mati dah. Tak mau. Sebab apa? Ibadat tak cukup lagi, ada benda yang tak buat lagi, ada zikir yang tak baca lagi, aku nak buat ibadat lagi. Kalau tuan-tuan dirahmati oleh Allah Ta'ala, maka tak lalu tanya orang, semua pun tak mau mati. Dan ada orang yang telah mati dan dia tak mau pun mati. Tuan-tuan, bila ada di saat ada orang yang tak mau mati tapi Allah Ta'ala dah jumpa, kita juga dalam kategori orang yang tak mau mati tapi Allah Ta'ala bagi kehidupan lagi, Allah Ta'ala rezekikan lagi untuk hidup. Maka soallah sebagai muhasabah diri, apa yang aku nak buat sekarang? Takkan nak sia-siakan umur yang Allah Ta'ala bagi begitu saja. Tuan-tuan, saya ulang balik, dan saya suka ulang balik, dan tuan-tuan mungkin dah pernah dengar, dan tuan-tuan mungkin dah hafal dah pun apa yang Allah Ta'ala sebut. Kan? Satu benda yang Allah Ta'ala akan soal balik kita di depan Allah Ta'ala. Soalan pertama yang Allah Ta'ala akan tanya balik, saya ulang sebab apa? Sebab sifat insan itu lupa. Saya suka ulang balik, Tuan Guru pun selalu ulang balik, tazkirah balik, ingatan balik pada kita. Sebab apa? Manusia itu selalu lupa. Benar ni. Kadang dia ingat dah, dia buat tak tahu juga. Kadang dia ingat dah, dia tak ambil serius. Sebab itu kita atas kita tazkirah, atas kita peringatan yang selalu kita kena ingat. Kalau tuan, saya ulang balik sebagai peringatan buat diri saya sendiri, untuk tuan-tuan, ibu-ibu dan ayah-ayah semua. Satu peringatan pada kita, jangan lupa kita akan berdepan dengan Allah Ta'ala. Dan soalan yang Allah Ta'ala, yang Nabi sebut, yang bakal Allah Ta'ala tanya kita dulu, an umrihi fima afnahu, aku bagi hampa umur, hampa perhabis kok mana. Dan jangan lupa kita akan jawab benda ni. Maka siapkan jawapan, siapkan bekalan, siapkan jawapan akan soalan yang Allah Ta'ala bakal tanya kita nanti. Sebab tak ada seorang pun yang lepas daripada soalan. Tak ada seorang pun yang boleh skip soalan ni. Atas soalan apa? Aku bagi hampa umur, hampa perhabis ke mana? Maka puas semua muhasabahlah diri. Kita umur berapa dah hari ni? 40, 50, 60. Ni semua nak dijawab di depan Allah Ta'ala nanti. Kalau tuan, bila mana Allah Ta'ala bagi hidup di saat kita tak mau mati, tapi Allah Ta'ala bagi kita hidup kan di saat tuan-tuan hukum atas kita mati. Orang yang hidup, hukum mati ni, apa hukum atas dia? Yang kata mati itu, al-maut itu, apa hukum atas dia? Bila mana orang tu hidup, maka hukum mati atasnya wajib. Bila mana dia hidup, maka dia wajib akan mati. Cuma tak tahu bila, tak tahu di mana, tak tahu macam mana.
Yang pasti, yang wajib itu mati. Sebab Allah Ta'ala dah sebut kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah Ta'ala sebut kullu, maka tak ada seorang pun terlepas. Kalimah kullu, setiap daripada kamu. Maka siapa saja yang duduk atas muka bumi yang hidup, yang bernyawa, takkan terlepas daripada kematian itu. Dalil dia apa? Bila mana Allah Ta'ala wafatkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan saya ulang balik. Kalaulah ada makhluk, ada manusia yang patut hidup, tak patut mati sampai hari ini, dialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada manusia yang patut hidup, tak payah mati atas dunia ni, hidup selamanya atas dunia, dialah baginda Nabi SAW. Sebab apa? Orang yang paling bermanfaat atas dunia, kan? Orang yang hidup dalam kasih sayang atas dunia. Kalau nak hidup, kalau ada makhluk yang nak hidup, maka Allah Ta'ala hidupkan Nabi SAW. Tapi menjadi dalil mati itu, kan Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kamu akan mati dan seluruh daripada umat kamu semua akan mati. Tuan-tuan, kita tak boleh lari daripada kematian. Tak boleh pergi nyorok dalam peti besi, tak boleh pergi nyorok dalam bilik kebal, nak lari daripada malaikat maut, tak boleh. Kan? Aku lari pergi sana, aku lari sini. Tuan-tuan, kita bukan main aciluk dengan malaikat maut dah. Di mana kita berada, kalau dah ditetapkan oleh Allah Ta'ala di situ, waktu itu, macam keadaan itu kau meninggal, maka sampailah ajal kamu, dan Allah Ta'ala takkan lewatkan walaupun sesaat, dan takkan cepatkan walaupun sesaat. Maka tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka bila mana Allah Ta'ala beri lagi kehidupan pada kita, satu soal, satu tazkirah yang kita patut tiap-tiap hari peringat diri. Jangan tunggu orang peringat, sentiasa peringat diri. Antara salah satu sifat ulama, amalan ulama yang selalu orang soleh buat apa dia? Selalu bercakap dengan diri. Ini orang soleh. Ulama-ulama, orang yang soleh-soleh akan buat setiap hari pada diri dia, bercakap dengan diri, iaitu pesan pada diri, pesan pada hati. Bercakaplah, bercakap dengan diri sendiri. Wahai diri, wahai diri, berhati-hatilah kamu dengan kehidupan ini. Cakap, wahai diri, pasal apalah hang tak mau semayang, tak yang kena seksa lagi. Cakap sebagai peringatan pada diri sendiri. Macam mana yang dia sebut dalam kitab Al-Jahirul Mahfu, ada seorang ulama yang selalu pesan diri dia. Apa dia pesan? Wahai diri, wahai jasad, kesianlah dekat kamu wahai diri. Sebelum dia pesan kepada orang lain, sebelum dia memberitahu kepada orang lain, dia rasa dulu apa yang dia sebut pada diri dia. Apa perasaan bila mana dia sebut benda tu, diri dia boleh terima tak? Yang ni antara amal yang kita boleh lakukan. Sebut dekat diri tu. Tuan-tuan, kita nak bagi orang makan, contoh kita nak kata nasi goreng ni sedap, mi goreng ni sedap, kita kena rasa dulu. Kita boleh habaq kat orang, ni sedap, ni sedap, hang try rasa, aku recommend ni sedap, aku dah rasa dah sedap. Kita kena rasa dulu. Tuan-tuan, antara amalan ulama sentiasa pesan pada diri. Dan ulama ni sentiasa pesan apa? Wahai diri, wahai jasad, kesianlah dekat hang. Hang dah nak mati dah, satu hari yang akan mati. Maka siapalah yang nak teruskan ibadat engkau atas dunia ni, dia pesan kat diri dia, wahai diri, wahai jasad, nanti hang dah nak mati dah, tak lama dah, tunggu masa saja, tak tahu bila. Wahai jasad, anda nak mati dah. Siapalah nak teruskan ibadat engkau ni, solat, puasa, taat engkau ni, siapa yang nak buat? Maka ulama sebut macam tu, seolah-olah dia nak sebut apa? Dia nak sebut apa pada diri dia? Cari amal jariah yang kita boleh buat. Walaupun kita telah meninggal, tapi amal masih lagi berjalan. Maksud dia sebut itu, siapa lagi nak buat kamu punya ibadat ni bila mana kamu dah meninggal? Siapa lagi nak teruskan pahala kamu di atas dunia ni? Maka carilah, lagi mana Allah Ta'ala bagi peluang hidup, carilah amal jariah yang kita boleh buat. Bila mana kita mati, kita tetap ada amal. Maka tuan, satu benda, satu amal yang kita boleh buat, bercakaplah dengan diri. Jangan tunggu orang bercakap dengan kita. Sebab bila orang bercakap dengan kita, kita tak mau dengar. Kan? Tu antara sifat kita. Bila orang bercakap, orang bagi nasihat kat kita, aku tak mau dengar. Tak mau dengar. Kan? Kalau tak mau dengar orang cakap, pesanlah dekat diri. Itu kan salah satu benda, salah satu sifat antara hati mati dengan Allah Ta'ala. Bila mana orang memberi nasihat, dia tak mau pakai nasihat yang baik, nasihat yang benar, nasihat yang hakikat, nasihat balik untuk jalan balik pada Allah Ta'ala, dia tak mau dengar. Ni antara hati mati dengan Allah Ta'ala. Bila orang bagi nasihat, tak mau dengar dan tak mau pakai. Tapi bila dia bagi nasihat, dia nak orang dengar. Ni sifat ni.
Kalau tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka sulang balik, kalaulah tak mau dengar nasihat orang yang orang bagi, rajin-rajinlah nasihatkan diri. Sebut-sebutlah kat diri, bercakap-cakaplah dengan diri. Sebab apa? Diri kita perlukan nasihat, diri kita perlukan peringatan. Kalau tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka pesanlah dekat diri, peringat-peringatlah diri bahawa kita akan mati. Jangan tunggu orang, jangan tunggu ulama-ulama, jangan tunggu orang yang soleh, jangan tunggu orang ustaz-ustaz. Ada kerja lain juga. Kan ustaz-ustaz ada kerja lain, orang soleh ada dakwah lain dia nak buat. Kebaik kita yang kita sentiasa dengan diri kita 24 jam dengan kita. Siapa dia yang selalu duduk dengan aku, maka sebutlah dekat aku. Maka beramallah dengan sebut, tazkirahlah pada diri, peringatkan diri bahawa kita akan mati. Maka bila kita sentiasa ingat kita akan mati, cuma tak tahu yang menjadi rahsia bagi kita bila, di mana dan macam mana, maka pesanlah dekat diri apa yang kita patut buat sekarang ni. Bila mana Allah Ta'ala bagi hidup, kita tak mau sia-siakan kehidupan yang Allah Ta'ala bagi, maka soal diri, apa yang aku kena buat hari ni, apa yang patut aku buat hari ni. Kalau tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala, cari satu benda yang kita boleh bagi manfaat dekat orang lain hari ni. Cari satu benda yang aku boleh bermanfaatkan diri aku. Jika tidak, kata ulama, diri kamu tak ada guna hidup atas dunia. Bila mana diri kamu yang Allah Ta'ala buat tak ada manfaat untuk orang, siapa-siapa saja, isteri, anak bini, jiran, kawan-kawan, masyarakat Islam, saudara Islam, cari satu benda yang kamu boleh bagi manfaat dekat orang lain atas diri yang Allah Ta'ala bagi, anggota yang Allah Ta'ala bagi dengan sempurnanya. Cari satu benda yang kamu boleh bantu orang, manfaatkan daripada orang, tanda kamu berguna di sisi Allah Ta'ala bila kamu boleh berguna pada makhluk lain. Maka tuan-tuan dan rahmati Allah Ta'ala. Yang terakhir, soalan balik, bila mana Allah Ta'ala bagi hidup, satu soalan yang kita boleh nu'tahkan, persoalkan dalam diri, apa yang aku nak buat bila mana Allah Ta'ala sudi hidupkan aku lagi. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubbu man yuhibbuka wa hubbu 'amalin yuqarribuna ila hubbik birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.